Bola sepak Liga Super. Terengganu FC, TFC menerima suntikan semangat selepas penyerang import utama Ivan Mahmud dilaporkan akan kembali bersama pasukan. Penyerang berusia 27 tahun itu terpaksa berehat selama 2 bulan dan terlepas 3 perlawanan Liga Super akibat kecederaan. Kumpulan bintang kelahiran Croatia itu pastinya menggembirakan peminat sukan skuad penyu yang rindu dengan aksi dan ketajaman penyudahnya. Pengarah sukan TFC Zul Fadli Rozi berkata Mahmud telah selesai menjalani rawatan bersama pakar di Croatia dan akan kembali ke Terengganu esok. Jelasnya, skuad itu amat memerlukan kepakaran Mahmud bagi memperkuat jentera serangan dalam mengharungi perlawanan Liga Super dan Piala FA yang dijadualkan bermula 14 Jun ini. TFC tampil cemerlang dalam 3 perlawanan awal musim ini, menang ke atas Perak FC dan Kelantan Darul Naim FC selain seri berdepan Penang FC.